Ringgit makin kuat. Ha, 10 November 2024 tahun lepas, US 1 US$ sama dengan RM4.29 sen. Tapi pada 10 November 2025 tahun ni, 1 US$ bersamaan dengan RM4.16 sen. Ha. So you see, penurunan ni menjadikan Ringgit Malaysia antara mata wang yang berprestasi terbaik di Asia dan menyebabkan kadar OPR kita overnight policy rate kekal pada 2.75%. So, bila benda ni berlaku secara tak langsung, para pelabur pun akan lebih percaya untuk melabur di dalam Malaysia. Even peningkatan ringgit yang semakin kukuh pun, sedikit sebanyak mencerminkan yang ekonomi Malaysia ni semakin baik dan stabil. Jadi, apa kesan dia kepada kita sebagai rakyat biasa? First, harga barang import jadi lebih murah sebab ringgit lebih kukuh. Contohnya, dulu barang yang harga dia US 100 US dollar kena bayar 450 ringgit. Tapi sekarang ni mungkin hanya bayar RM420 sahaja. Kedua, travel expenses jadi lebih murah sebab kita pergi ringgit makin kuat di mana bila kita nak buat currency exchange, contohnya nak pergi Jepun, kita akan dapat lebih banyak yen berbanding dengan tahun-tahun yang sebelum ini. Contohlah dulu kalau kita tukar RM10,000 boleh dapat RM320,000 yen tapi sekarang ni kalau kita tukar RM10,000 tu kita boleh dapat RM370,000 yen. So banyaklah benda yang kita boleh beli dekat Jepun nanti. Tapi benda ni apply dekat semua negara ya sebab mata wang ni bila satu naik, dia pergi kenaikan dan penurunan dia tu adalah relatif kepada mata wang-mata wang yang lain. Nombor tiga, harga minyak dan bahan api akan jadi lebih stabil sebab kos import minyak mentah dan juga bahan api yang lain turun sedikit. Jadi harga petrol, diesel ataupun gas domestik pun boleh jadi lebih stabil. Tapi nak beritahu ya, untuk harga RON95 itu adalah harga yang sudah pun bersubsidi. So kalau harga minyak jatuh jadi RM2.40, kita sebagai pengguna tak akan nampak savings tu sebab kita bayar hanyalah RM1.99. Yang dapat savings tu adalah kerajaan which is good sebab kita tak nak kerajaan menghabiskan duit dia untuk operational cost macam subsidi ini semata-mata kita nak kerajaan belanja dalam pembinaan. Pembinaan sekolah, pembinaan hospital dan lain-lain. So kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa untuk share dan follow Financial Faiz. Anak tanya korang lah. Bila ringgit dah naik ni, kita senang untuk berjalan-jalan ke luar negara. Adakah you guys akan spend more time your vacation dekat luar negara ataupun berbanding dekat Malaysia? Dan kalau you nak spend dekat overseas, korang nak pergi mana? For me, I personally nak pergi Jepun lagi sebab nak shopping kat sana. <laughs>